Requesting recon flyover. Copy. UAV is on station. Recon online. What do you want, Dabby? Main-main kau bersungguh-sungguh eh? Ha? Oh, ada high alert. Boleh ambil lah. Pok, eh? Tak payah ambil yang sana. Oh, UAV dia banyak, Mat. Bih, jatuh lagi. Weh! Ada orang tembak. Babun. Sniper, Mat. Dah ambil UAV tadi, Bih. Datang, datang. Dua. Yeah. Enemy UAV overhead. Baik api. Habis-habis aku datang. Dua. Dia set revive. Nice. Orang main-main bertungguh-tungguh kau eh. Ha? Ha? Hey. Jangan tekan TV. Chances. Oh, why you be? Advise you load up now. Not on Luger. Enemy marked. Enemies deployed a counter UAV. I'm not counter UAV, right? Okay. Aku on lebih. Requesting recon flyover. Copy that. UAV go, online sir. And orbiting the AO. Go dah. Pi dekat tembok weh, duduk kat tembok. Aduh here. Aku bagi strike. Dua satu. Request an airstrike at this location. Copy that. Longbow 3-1 is on station. Strike inbound. Oh, down. Down, do it. Direct hit. Gas is inbound. Oi! Ooh, why it happy? Permulaan yang baik. Permulaan yang baik. GG. Yang orang tembak kau tu, Pi. Aku kejar dia. Laju betul. Dia lari siap lompat-lompat-lompat lagi tu.